Assalamualaikum and welcome back to Zaf Channel guys Kembali lagi kita dalam malam puaka Apa khabar semua geng-geng puaka? Aku harap korang berada dalam keadaan sihat dan ceria-ceria selalu Yang mana baru lagi jumpa Zaf Channel Aku nak ucapkan selamat datang Dan kalau korang sudi Korang boleh tekan button subscribe Dan juga button like tanda sokongan Dan insya Allah Zaf akan cuba menghiburkan korang Dengan kisah-kisah seram yang menarik Jadi pada malam ni seperti ditajuk Penjaga Ayam Hutan Berapa ramai di antara geng puaka yang pernah pergi memburu ayam hutan ataupun pernah merasai kesedapan ayam hutan. Ada orang cakap ayam hutan ni lagi sedap berbanding ayam bandar dan juga ayam kampung. Isi dia lagi manis. Hui, kecoh pula Elio. Eh, so, sebelum kita meneruskan cerita, kalau korang dah tekan button subscribe, dah tekan button like, aku nak ucap sarang hei. Terima kasih banyak-banyak. So, tak nak lengah masa. Let's roll the intro, guys. Kalau kita bercakap berkenaan ayam ni, ayam ni banyak jenis. Kita ada ayam hutan, kita ada ayam kampung kita ada ayam katik, ayam serama anak ayam, mak ayam ha, itu lain, itu bahaya sikit mat tapi tu kau tak boleh makan, kau tengok je kan, kalau makan pun cara lain lah tapi kita tak nak cerita pasal tu, kita nak bercerita pasal penjaga ayam hutan, pengalaman yang dikongsi oleh salah seorang geng puaka yang ingin dikenali sebagai Farid, Farid ni dia tinggal dekat Parit 2 Simpang Renggam Johor, ada tak di antara geng puaka yang berasal daripada Simpang Renggam Johor, korang boleh tinggalkan komen kat tepi ni, dan kejadian ni berlaku pada tahun 2014 dikatakan Farid dan juga tiga orang lagi kawan dia mempunyai hobi hobi memburu ayam hutan. Sebab apa yang nak buru ayam hutan tu? Tak cukup ke dengan ayam kampung, dengan ayam yang boleh dibeli di pasar? Kan lagi senang. Kenapa nak susah-susah pergi memburu ayam hutan? Sebab boleh, dek. Ha, itu memang jawapan klise lah budak zaman sekarang. Sampaikan jawab exam pun jawab macam tu. Sebab boleh, dek. Kurang hajur, betul. Kalau boleh, adik-adik sekarang yang main social media tu, ambillah benda yang baik. Benda yang tak baik, buang jauh-jauh. Jangan sampai adab kurang terhadap cikgu boleh hilang pesanan hikmat masyarakat sikit. Okey, kita nak teruskan dengan cerita. Sebab apa dia orang pergi memburu ayam hutan? Sebab dikatakan isi ayam hutan ni dia lebih manis, isi dia lebih pejal. Kau orang tak payah nak pergi masak ayam masak merah lah, ayam kicap lah. Eh, tak perlu. Ayam hutan ni sedap kau bakar makan macam tu je. Jadi dikatakan adalah satu hari disebabkan Farid ni dia suka pergi memburu ayam hutan, dia pun ajaklah tiga orang lagi kawan dia yang dah memang biasalah dalam bab-bab memburu ayam hutan ni. Kawan kawan dia bernama Saleh, Johar, dan juga orang yang paling berpengalaman Ataupun paling berumur lah dalam cerita ni Yang dikenali sebagai Waklu Bukan Zah marah korang Memang nama dia Waklu ha, Nama panjang dia korang fikir sendiri lah So Farid bersama tiga orang ni Kebiasaannya pergi memburu ayam hutan Di ladang kelapa sawit Sebab ayam hutan dia suka duduk dekat Pelepah-pelepah sawit yang dah jatuh ke tanah Ah ha, Ayam hutan ni suka lepak-lepak kat area tu So adalah satu hari Mereka berempat ni Seawal pukul 6 pagi dah masuk ke ladang kelapa sawit Untuk pergi memburu ayam hutan Berbekalkan senapang patah Mereka berempat pun masuk lah Masuk punya masuk punya masuk huh, Nampak ada beberapa ekor ayam hutan Jadi masing-masing dah keluar kat senapang ha, Senapang patah Dan mereka pun mulalah menembak Temp -temp -temp. Tembak punya tembak punya tembak Dapatlah dalam 2-3 ekor ayam hutan So itu baru permulaan tau Baru sejam je orang pergi memburu ayam hutan Dah dapat 3-4 ekor dah So Wak Lu pun mengajak ketiga-tiga mereka ni Untuk pergi lebih dalam Sebab dikatakan pada hari tu Tuah orang lain macam sikit Selalunya orang pergi memburu Kadang-kadang dah sampai 3-4 jam Baru dapat 3-4 ekor Ini tak sampai sejam Dah banyak dah diorang dapat jadi berbekalkan semangat yang ada Kemungkinan Waklu ni weh, ayam lain macam weh! kan? Hari ni kita boleh dapat banyak ni Farid Saleh dan juga Johar pun rasa benda yang sama Kemungkinan tuah orang hari tu Tidak boleh disia-siakan Diorang pun masuklah lagi dalam Masuk punya masuk Jumpa lagi ayam hutan Tembak lagi Pum, pum, pum Masuk lagi Jumpa lagi Tembak lagi Pum! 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 Ah, senang cerita macam tu lah. Tembak punya tembak punya tembak. Masing-masing dapat sembilan ekor ayam hutan setiap seorang. Banyak weh, sembilan ekor setiap seorang. Selalunya, diorang dapat tiga-empat ekor je. Tapi ni sembilan ekor setiap seorang. So, Saleh ni pun cakap lah dengan kawan-kawan dia, Eh, aku ada bawa ni, bekal barbecue. Oh, ada bawa bekal barbecue kan? Saleh cakap, dah banyak sangat dapat, kita masaklah tiga ekor. Sambil menikmati udara pagi ni kan? Dekat tengah-tengah tengah ladang Sedap ni weh kalau kita makan ayam hutan So Wak Lu, Johar dan juga Farid ni setuju lah cakap si Saleh ni Eh betul juga eh okey lah jom lah So dua apa masak? Masak, dua makan apa semua Lepas dah kenyang masing-masing pun pulang lah ke rumah Dengan hati yang gembira Tapi apa yang mereka tak sedar Dalam kegembiraan Berjaya menangkap begitu banyak ayam hutan Bakal membawa satu bencana yang tidak pernah disangka-sangka oleh Farid Saleh Johar dan juga Waqlu Seminggu selepas mereka pergi memburu ayam hutan, perubahan mula dirasai bagi diri Farid. Sewaktu dia sedang bekerja di pejabat, Farid ni dia mengalami satu sakit yang teramat sangat dekat kepala. Pada awalnya dia ingat pening biasa je. Tapi makin lama makin berdenyut, makin berdenyut. Dan bukan hanya sakit kepala. Setiap malam, Farid ni akan merasai seluruh badan dia, sendi-sendi yang ada dekat badan dia, memang sakit. Dia duduk kat atas kerusi rasa sakit, duduk bersila sakit. Dan yang lagi teruk, hampir seminggu Farid ni tak boleh lelapkan mata. Dia tak boleh tidur dekat atas katil. Dia akan rasa macam nak pecah kepala dia ni. Dan seluruh badan dia rasa macam dicocok-cocok dengan jarum yang halus. Dan macam mana cara Farid tidur? Hampir seminggu, Farid terpaksa tidur dalam keadaan duduk. Tetapi duduk pun bukan duduk biasa. Farid ni terpaksa rapatkan kedua lutut dia di dada dan Farid akan letak kepala dia dekat atas lutut. Macam itulah posisi Farid tidur hampir setiap malam selama seminggu dan perubahan ataupun sakit yang dialami bagi diri Farid ni telah pun membuatkan isteri dia risau. Isteri dia rasa eh abang Abang saya tengok pelik lah bang Sepanjang abang sakit pun Eh tak adalah teruk macam ni Saya rasa kita kena minta tolong dekat Wak Lu lah Pada awalnya Farid tak nak menyusahkan Wak Lu Dia cakap kat isteri dia tak ada apa Abang rasa memang nak demam Abang pun yelah kerja sibuk sangat Tapi isteri dia memarahi Farid Isteri dia cakap Eh bang saya rasa ini ada kena mengena Dengan abang pergi memburu ayam hutan Abang tak perasan ke Sejak abang sakit ni Cara abang tidur saling tak tumpah Sama seperti seekor ayam Bila bini dia cakap macam tu Kurang hajur betul Kau cakap aku tidur macam ayam Tapi bila Farid ni fikir balik Memang betul pun Cara Farid ni tidur Dia akan dapatkan kedua lutut dia dekat dada Dan dia akan letak kepala dia Dekat lutut dia Macam tu lah cara dia tidur Ha sandar dekat dinding tidur macam tu tau Jadi bila dia fikir Eh betul lah kalau geng puaka cuba buat memang nampak seperti seekor ayam yang sedang tidur. Jadi disebabkan sakit dia tu dah berlarutan hampir seminggu. Nak tak nak dia orang pun memanggil lah Waklu, nak minta pertolongan. Dan bila Waklu datang ke rumah Farid, Waklu ni tergelak. Waklu tak sangka yang Farid rupanya dah sakit hampir seminggu. Waklu katakan kepada Farid, "Aku dah agak dah, mesti engkau ni tak sihat. Patutlah seminggu aku cuba cari engkau tak jumpa." Eh kau tak payah risau lah Sakit kau ni Tak boleh buat apa ni Aku nak kena tolong Sebab lepas kita pergi memburu ayam hutan tu Aku pun demam juga 2 hari Tapi kau dah sampai seminggu Dengan mata dah merah Dengan tidur pun dah macam ayam hui, nasib baiklah bini kau minta tolong aku, tak boleh biar lama ni, lalu disebabkan Waklu dah cakap macam tu Farid pun bersetujulah dia merayu dekat Waklu, tolonglah Waklu, saya dah sakit sangat dah ni, saya dah tak sanggup dah tidur seperti seekor ayam, dan dengan pertolongan Waklu, Waklu pun membacakan beberapa ayat Al-Quran, meminta kepada Allah, semoga menyembuhkan sahabat karib dia ni, dan Waklu pun cubalah buat apa yang dia tahu dan selepas dia dah baca ayat Quran apa semua, dia dah berdoa. Waklu pun ambil satu belah tangan dia dan Waklu pun menepuk di seluruh belakang badan si Farid ni. Dan selepas dah tepuk, akhir sekali Waklu ni dengan laungan Allahu Akbar. Dia ambil satu belah tangan dia, lalu dia lampangnya muka Farid sekuat hati. Tak boleh buat apa, itu je cara dia. Pam macam tu. Farid pun ya Allah, Allah, waklu sakit bongok. Ha, sakitlah kan. Tak pasal-pasal kena lempang. Tetapi Waklu kata kan, apa yang terjadi kepada kau sebenarnya memang ada kena mengena dengan ayam hutan. Dan aku rasa penjaga ayam hutan tu tak lama lagi dia akan mengganggu kita semua. Farid ni dah mula risau. Dia dah mula rasa tak sedap hati. Kalau dia pun dah terkena gangguan seteruk ni, apa pula nasib Saleh dan juga Johar dan disebabkan pertolongan Waklu walaupun kena lempang tetapi sejak daripada tu badan Farid dah tak sakit dah kepala dia yang rasa macam nak pecah dah tak ada dah jadi selang seminggu selepas Waklu dan juga Farid sembuh daripada sakit, tiba-tiba mereka mendapat satu perkabaran dikatakan Salih meronta-ronta hampir setiap malam dekat rumah dia. Salih ni meracau-racau seakan-akan orang yang terkena histeria. Jadi Waklu pun ajaklah Farid ni untuk pergi ke rumah Salih nak tengok keadaan Salih. Dan semasa dia orang sampai sahaja dekat rumah Salih, Salih ni tengah menari-nari seperti seekor si ayam bukan sahaja menari saleh ni siap mengeluarkan bunyi bunyi ayam hutan yang teramat menyeramkan Kuk -kuk. Kemungkinan bagi diri korang apabila tengok Zaf buat macam tu tak seram Tapi bagi diri Zaf seram sebab Zaf rasa malu tu buat macam tu kan Tapi nak buat macam mana Zaf pun nak cerita nak biar korang faham Macam mana keadaan Saleh semasa Waklu dan Farid sampai Jadi bila Farid ni terdengar Saleh ni menari-nari Dah tak betul dah siap keluar bunyi ayam Huh, dia dah tahu dah apa yang dikatakan oleh Waklu ni memang betul dan macam biasalah. Disebabkan Waklu ni je yang berpengalaman. Dia tahulah sikit cara nak sembuhkan orang sebab dia pun ada belajar juga ilmu-ilmu perubatan Islam. So, Waklu ni lah yang berlawan dengan Saleh dan sama juga cara dia macam Farid dia pun baca dia minta tolong daripada Allah dan dia pun tepuklah tepuk belakang Salih ni sehingga kan Salih ni muntah ha muntah keluarlah segala isi dalam perut si Salih ni dengan lendir hijau tetapi yang menyeramkan ada juga beberapa helai bulu ayam hoi keluar daripada mulut mat dan Salih pun sama juga kena lempang juga bila dah kena lempang barulah Salih ni sedar dan Salih ni menangis ketakutan diri dia. Dia siap cakap dekat Wak Lu Wak Lu, apa yang jadi kat saya Wak Lu? Kenapa kita semua jadi macam ni Saya takut Saya takut Tapi Wak Lu cuba menenangkan Salih Takpe Salih Takpe Tak lama lagi Aku akan berjumpa dengan penjaga ayam hutan ni. Nanti bertemulah buku dengan ruas. Ini semua memang berpunca daripada kita pergi memburu ayam hutan. Aku dapat rasa yang tuan tanah ataupun tuan ayam hutan tu tidak suka dengan cara kita. Tapi sekarang ni kita terpaksa tunggu sebab apa? Sebab kita kena tahu apa yang dia nak buat kepada johar. Selang dua hari selepas sahaja Saleh dirawat oleh Waklu, mereka bertiga pun bertandang ke rumah Johar untuk melihat situasi yang dihadapi oleh Johar. Dan semasa Waklu, Saleh dan Farid sampai saja di hadapan rumah Johar, Waklu pun memberi salam. Assalamualaikum, Johar. Assalamualaikum, Johar. Kami datang ni. Engkau okey ke? dan tak lama lepas tu kelibat Johar pun nampak muncul di hadapan pintu pada masa ni Salih memandang Farid Farid memandang Salih disebabkan mereka nampak muka Johar seakan-akan marah muka dia lain daripada lain dengan mata yang teramat besar memandang tepat ke arah mereka bertiga dan secara tiba-tiba Johar tak semena-mena terus marah kepada mereka. Pulangkan ayam aku! Pulangkan ayam aku, aku nak hak aku. Bila sahaja terdengar jeritan daripada Johar, pada masa ni Saleh dan juga Farid dah ketakutan dah. Tetapi mereka duduk di belakang Waklu disebabkan Waklu ni berpengalaman, dia tahu bahawa yang tengah bercakap dengan dia bukanlah Johar, tetapi itulah yang dinanti-nantikan oleh Waklu, penjaga ayam hutan telah pun meresap masuk ke dalam badan Johar. Sebab itulah dia meminta supaya mereka memulangkan kembali ayam dia dengan suara yang garau. Dan Waklu pun menyatakan bahawa dia tidak boleh memulangkan ayam. Mereka telah menyembelih ayam yang mereka tangkap. Telah pun siap dimasak oleh orang rumah. Macam mana nak pulang balik? Jadi, berlakulah satu upacara di mana Waklu akan berunding secara baik dengan penjaga ayam hutan ni. Waklu katakan kepada penjaga ni, Macam mana kami nak pulangkan ayam kau? Ayam kau kami dah sembelih. Kami dah melantak baiknya. Dah tak boleh pulang dah. Aku boleh belikan kau ayam baru. Aku pergi kat pasar, aku kasih kau ayam yang baru. Tetapi penjaga tu makin marah. Mana boleh? Aku nak hak aku, korang yang ambil ayam hutan milik aku aku nak ayam yang sama dipulangkan kalau tidak, aku akan mengganggu ahli keluarga korang. Jadi, bila dah dengar macam tu, Wak Lu ni dah tahu salah satu syarat dia, Hei, mana boleh kita nak berurusan dengan jin? Lagi-lagi pula, mana boleh kita nak mengalah dengan permintaan jin? Lalu, Wak Lu pun katakan kepada penjaga ayam hutan tu, Macam ni lah. Apa kata, engkau dan aku, kita buat satu perjanjian. Tetapi dalam perjanjian ni, aku tak nak kau kacau kawan-kawan aku yang lain ni. Urusan kau, hanya dengan aku. Takkanlah pasal ayam pun kita nak bergaduh. Ho! Huh, bila dengar macam tu, penjaga ayam hutan ni tergelaklah lah. Ha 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 Bangang punya orang tua. Hei! Engkau dah rembat ayam aku, engkau dah makan tanpa keizinan aku. Sekarang ni kau nak buat perjanjian, aku tidak bersetuju. Selagi aku tidak dapat hak aku, aku akan terus mengganggu kawan-kawan kau. Hoi, macam tu sekali, Mat. Aku pun dah tak tahu cerita ni pergi ke mana kan. Pasal ayam je pun. So Wak Lu pun cubalah juga berunding dengan penjaga ayam hutan ni Mereka berdua duduk bersila Manakala Saleh dan juga Farid ni duduk di luar rumah sebab dia orang takut gila tengok keadaan Johar ni muka dia dah lain suara dia dah lain dan kelihatan semasa berunding tu Farid dan Saleh nampak Waqlu duduk betul-betul berhadapan dengan Johar mereka berdua duduk bersila Johar ni menutup mata dan sekali sekala terkumat kamit mulut Waqlu ni membacakan beberapa ayat dan ada juga mantra-mantra yang tidak difahami oleh Saleh dan juga Farid Man manakala mereka nampak Johar ni sambil mata tertutup menganggukkan kepala beberapa kali dan selepas 15 minit lagi sekali mereka berdua terkejut apabila Waklu ni tidak semena-mena terus melaungkan Allahu Akbar dan seperti mana yang mereka telah kena sama juga nasib si Johar ni selepas saja Waklu melaungkan Allahu Akbar Waklu pun menggunakan tangan dia dan dia pun smack dia terus lempang je muka Johar ni patapak macam tu dan Johar pun jatuh tergolek barulah Johar sedar dalam keadaan yang teramat lemah dan Waklu pun meminta pertolongan Farid dan juga Saleh supaya mengangkat Johar dan memberikan dia air bacaan yang telah pun dijampi oleh Waklu dan selepas segalanya kembali normal, Johar yang dalam keadaan ketakutan dan bingung, dia tak tahu apa yang baru terjadi bila ditanya oleh waklu macam mana penjaga tu boleh masuk ke dalam badan kau apa yang dia nak sebenarnya cuba kau cerita dan diceritakan oleh Johar selepas sahaja dia pulang daripada memburu ayam hutan pada malam tu dia telah didatangi di dalam mimpi oleh seorang lelaki yang mengenakan pakaian tradisional Melayu lama tetapi semuanya berwarna hitam dan lelaki yang datang ni, ni dalam lingkungan 50 tahun mengenakan tanjak dan di tangan lelaki ni ada membawa seekor ayam hutan dan dalam mimpi tu juga joha yang ketakutan apabila lelaki yang mengenakan pakaian tradisional ni meminta joha supaya memulangkan ayam dia dengan nada yang teramat marah mana ayam aku Kenapa kau ambil ayam aku? Kalau sikit tak apa. Engkau rembat setiap seorang sampai sembilan ekor. Itu hak aku. Aku tahu kau pulangkan balik ayam aku sebelum aku mengganggu keluargamu. Johar yang bangun dalam keadaan menggigil. Pada awalnya, dia sangkakan hanyalah mimpi buruk. Mainan tidur sahaja. Tetapi, sehari sebelum Johar didatangi oleh Waklu, Saleh dan juga Farid pada malam tu lagi sekali dia bermimpi lelaki yang mengenakan pakaian Melayu tradisional berwarna hitam ni datang tetapi dia tak datang seorang dia membawa lagi dua ekor makhluk yang begitu menakutkan makhluk ni berwajah ayam berbadan manusia tetapi badan yang dipenuhi bulu dan makhluk ni mempunyai mata yang merah makhluk berbulu ni terus menerkam Johar di dalam mimpi dan mereka pun mencakar-cakar seluruh badan Johar Johar meronta-ronta kesakitan merayu-rayu kepada orang tua ni supaya melepaskan dia tetapi penjaga ayam hutan ni mampu tergelak sahaja banyak cantik muka kau engkau dah rembat ayam aku aku tahu kau pulangkan balik kalau tak Aku akan mengganggu kau setiap malam. Itulah apa yang diceritakan oleh Johar apabila hampir setiap malam dia akan bermimpi penjaga hutan yang akan datang dan meminta supaya ayam dia dikembalikan tetapi alhamdulillah nasib baiklah dengan pertolongan Waklu Waklu katakan selepas daripada ni korang bertiga, Saleh, Farid dan juga Johar, tidak perlu risau. Korang boleh pergi memburu ayam hutan macam biasa kerana perjanjian yang telah aku buat hanyalah di antara aku dan juga penjaga ayam hutan tu. Jadi, Farid nak tahulah. Mereka bertiga nak tahu apa perjanjian yang Waklu buat dengan penjaga ayam hutan ni. Waklu katakan, mulai daripada hari ni, hanya aku seorang sahaja yang tidak dibenarkan pergi memburu ayam hutan. Penjaga ayam hutan tu tidak benarkan aku masuk kebun kelapa sawit tu kerana dia katakan kalau aku melanggar perjanjian ni, aku akan binasa. Dia akan membenarkan korang bertiga untuk pergi memburu tetapi dengan satu syarat korang tidak boleh memburu lebih daripada 4 ekor ayam hutan dan kalau mereka bertiga melanggar pantang larang memburu lebih daripada 4 ekor ayam hutan penjaga hutan tu akan mengganggu hidup mereka seperti mana nasib Waklu. Jadi itulah apa yang dialami oleh mereka berempat dan sejak daripada kejadian tu Farid dan juga kawan-kawan dia walaupun mereka dibenarkan untuk pergi memburu tetapi mereka tidak akan masuk ke dalam ladang kelapa sawit tu sebab mereka tidak pernah menyangka bahawa ayam hutan rupa-rupanya cukup berbeza berbanding ayam-ayam yang lain bukan perbezaan daripada segi rasa daripada segi rupa tetapi ayam hutan memang ada penjaga dia jadi itulah saja guys kisah untuk malam ni. Aku harap korang terhibur dengan kisah penjaga ayam hutan. Pengalaman yang dialami oleh Farid semasa dia pergi memburu. Aku tak pernah sangka penjaga ayam hutan ni siap boleh deal pula. Kalau nak pergi buru, kau jangan rembat ayam aku. Kalau nak rembat pun yang lebih empat ekor. Alamak, pasal ayam pun mau gaduh kak Hei, tak faham aku. Tapi tak apa, yang penting korang terhibur dan ambil segala pengajaran. Dan kalau korang suka macam biasa, tekan button subscribe dan juga button like. Itu boleh membantu Zaf untuk menghiburkan korang dengan lebih banyak lagi kisah-kisah seram yang menarik. Dan kalau korang tak suka macam biasa, muah, aku paling sayang haters-haters aku. Tekan je dislike tu dan komen lah apa yang korang nak komen. We are road to 30k subscriber. Aku harap korang kekal menyokong Zaf Channel sehinggalah sampai 100,000 subscriber dan kita akan berjaya bersama-sama. Luaskan kuasa mu, geng kuaka insyaAllah. Kita jumpa lagi dalam malam kuaka yang akan datang. Stay safe, stay healthy guys. イエーイ